Adik Muhammad Hafiz Sufian telah memilih siapa bernombor 3. Sila bacakan hadis 3. Hadis ketiga, sebarkan salam Habsul salam wa bainakum tahakum. Sebarkan salam sesama kamu kerana ia dapat menyemarakkan kasih sayang. Sila bacakan hadis 8. Hadis ke-8, senyum adalah sedekah, tabassum muka fi wajhi akhika sedekah. Senyum kepada saudara kamu adalah sedekah. Sila bacakan doa belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa yun uqdatan li lisani yafqahu qawli. Sila bacakan doa keluar rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkal tu'ala wa la hawla wa la quwwata illa billah in aliyyil azim. Maha suci Allah, aku bertawakal pada Allah, tiada daya dan kekuatan selain Allah. Terima kasih.